Hari ini saya akan tunjukkan satu resepi yang sangat mudah, sempena amalan pengambilan makanan sehat. Makanan tersebut adalah basic omelet. Dia sangat mudah. Tanpa melenggangkan masa, mari kita tengok bahan-bahannya. Saya menggunakan 2 biji telur dan garam, dan juga sebagai topping saya menggunakan sausage yang telah dipotong dadu. Okey, selepas pecahkan 2 biji telur tersebut tadi, gaulkan dulu sehingga sebati. Okey, selepas sudah sebatikan, dan korang boleh masukkanlah topping-topping tersebut. Selepas masukkan topping-topping tersebut, kita gaulkan sedikit. Gaulkan bagi ia sebati, dan kita masukkan secubit garam bagi menambah rasa pada telur. Dan kemudian panaskan butter, dan selepas butter dah cair, kita boleh masukkanlah telur tadi. Pastikan api dia sangat perlahan lah. Dia tidak terlalu kuat dan tidak terlalu perlahan. Yang pada bahagian tengah, orang boleh just tarik dan masukkan ke bawah bagi dia sama rata masak. Dan selepas tekstur dia sudah hampir menjadi masak, kita boleh start lipatkan. Saya akan tunjuk first macam ni. Dan saya akan letakkan sedikit garnishing dan final touch.